Please queue. The Hello Kitty house. Okay, jump. Kita nak masuk. Ay, Lamina ni nangis. Okay, jump. Okay. Okay. Wow. Let's go for to next destination. Kita ah. Kaki kau mana? Masa aku kat luar. Wow, it's piano. And the living room. Yeah, living room. Can you sit, can play? Oh no, it's just a display. Ta-da! It's so beautiful! Wow, back to lawa. Lawa. Now, we are going to my kitchen. See, my kitchen. Aku share lah. Okay, our kitchen. See, tada, my kitchen. Ooh, it's so nice. Eh, do not touch. Cannot touch. Wow. Welcome to our kitchen. Kejap lah. Wow. Kindly remove your shoes. Jangan jangan main. Oh, kita boleh masuk dah dalam ni. Okay ah. Tepi sikit. Wow, it's so difficult lah. Dia nak merayap. Okay, kejap. Sophia nak duduk. Okay, dah cepat abang. Abang tolong tolak. Soalnya ada. Now next is, wow, the bedroom. Cantik. Ini mesti asal jorik. Wow. Sejak kita boleh pegang benda buat ini. Tadi aku pegang. Pegang lah. Bukannya boleh pakai pun. Tapi boleh. Wow, so nice. Wow. Ada nyam. Wow. Ada berdek. Cantik. Tapi kayak ini batu ya. Wow. I love the cottage. Asuk, ini kita bina tu orang. Sini, kita tu sini ya. Okay. Ambil cik yang boleh tu. Kat mana? Okay. Habis jom kita nak kena pergi next level. Tutup sendiri eh? Okay. Tutup rumah. Okay jom. Situ belum masuk lagi ya? Situ dia tak kasi masuk. Macam mana nak masuk? Okay now kita nak pergi. Oh, Hello Kitty Craft. Okay, kita nak pergi craft pula. Nak pegang mata tak dulu? Nanti ya. Ada 15 minit je. 3 je. Itu kena bayar tu. Tak lah tu. Nampak. Ambil sendiri. Okay. Nak ambil gambar dulu ke? Jom kita masuk sini. Ini yang senang untuk Jah.